Hello guys, hari ini saya nak masak paku ni guys. Seperti biasa saya punya bahan bawang putih, bawang merah, ikan bilis, cili dan belacan saya tumbuk halus. Lepas tu saya goreng sampai kering. Bila dia kering, saya masukkan saya punya paku ni guys, paku pakis ni. Saya kacau-kacau biar semua kita punya bahan tu tercampur dengan kita punya pakis tu guys. Bila dah tercampur macam ni, kita perisakan dengan secukup rasa sahaja. Guys, kita kacau-kacau lagi biar semua tu tercampur. Nah, kita paku masak sudah nih guys. Guys, tak perlu berselama. Thank you guys for watching.